Hai hai hai, what's up guys? Welcome back to the Joker Gaming. Ini kita akan main game Ninja Obi. Kalau korang ai, siapa pula ni sebelah Joker ni? Jai Joker lagi. Oh yo. Lari macam Naruto lah geng. Oh yo. Macam Naruto, tangan berkepak kat belakang lah geng. Okey lah geng. Korang layanlah video Joker sampai habis. Let's go. Okey kawan-kawan, sebelum tu kita nak tengok dulu. Oh, kita dah boleh spring lah satu. Boleh pusing, kita tengok apa dapat. Alamak, 10 trofi. Ninja. Yang ni untuk beli baju ninja. Baju ninja mahal tak ni? 75 trofi eh. Kita baru ada berapa trofi? Kita baru ada. Macam mana kita nak tengok lah. Kita, kita tak ada trofi lagi lah. Ni terik. Oh, lepas tu ni dunia world invite. Special. Yang ni kita dah putar lim tadi. Okay, let's go. Ayah, ninja is coming. Ya, kita nak beli baju ninja lah geng. Baru nampak ninja ni geng. Hai, masalahnya Allahuakbar, jatuh pula. Masalah kita nak beli baju ninja lah geng. Baru kita berlari berkepak macam ninja tu. Ayah. Ya. Seronok betul main game ni geng. Ayah, ai, kenapa ninja ni macam tak betul ni kan ninja ni. Oh, ayah. Ayah. Okey, motor masih hidup. Motor masih hidup. Ninja ni masih bertahan lagi. Ninja ni masih bertahan lagi. Ya. Ya. Kemana pula ni? Ya, okey, kita melompat lagi. Ya. Ya. Ya, okey, motor masih hidup lagi. Ayah. Ayah, tapi kita nak beli baju ninja lagi. Tak boleh nak beli baju ninja lagi ah. Belah dia nak berapa trofi? Dia nak ngajak kita tengok baju ninja dia nak 75 trofi lah, geng. 75 trofi. Hai, menipu je ni ni, geng. Ya ni, angkui. Oh, ya ni 100 trofi dia, geng. Mana nak menang 100 kali? Menipunya, geng. Macam mana kita nak menang 100 kali ni, geng? Dia lah panjang mek dia. Ayah, ayah. Ay, ay, ay. Yahoo. Okay. Okay, ke mana lagi? Ke mana lagi? Mana ninja tu ke depan? Oh, lemak. Dah musim saji dekat sana. Rupanya ada Max saji juga dekat sana. Okay, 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 okay. Okay, okay. Kita nak ambil duit dia dulu. Duit dia untuk apa? Kita pun tak tahu, geng. Duit ni untuk apa? Apalah, kita collect je lah. Mana tahu kita boleh beli barang ke lepas ni ke? Boleh beli baju ke? Kuasa ke? Apa-apa sajalah. Ai, besarnya Max ni. Tak apa, tak apa. Ai, dah menang ke? Dah menang ke? Hai, cepat sangat. Oh, yo. Max saji. Ninja kita sudah sampai ke saji, geng. Oh. Oh, kan biasa-biasa, geng. Okey, mantap kali. Lagi-lagi. Ya. Tak jatuh lagi ni. Tak jatuh lagi ni. Awal-awal saja jatuh. Kita tak tipu ni. Tak ada potong-potong video ni. Ai. Okey, okey. Dah 30%, geng. Dah 30%. Oh, kan biasa-biasa. Ai. Kita dah macam Naruto, geng. Allahuakbar. Baru cakap Naruto dah jatuh. Ui, diorang 73 stage eh. Menipunya stage ni. Okay, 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 okay. Kita melompat lagi. Okay. Oi. Eh. Ya. Dah, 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 ya. Ya. Dah, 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 dah. Ya. Kita pun tak tahu kenapa kita gelak. Allahuakbar, jatuh lah pula, geng. Okey. Ya. Ya. Yo, tengok geng, dia pakai baju tu geng. Untungnya dia pakai baju ninja geng. Kita tak ada baju ninja lah. Kita nak try beli baju ninja lah sekali geng. Kau nak tengok tak kita pakai baju ninja? Kalau kau nak tengok kita pakai baju ninja geng, kau kena layan video gini sampai habis geng. Sebab awal-awal ni tak ada lagi kita pakai baju ninja. Tak apa, tak apa, kita akan usahakan, kita takkan menyerah kalah. Hidup ni pantang menyerah kalah. Okey, lagi. Okey, pantas, pantas, pantas. Dah 40%, hampir 50%, geng. Okey, okey. Okey, okey. Hai, lepas tu kita dah tak nampak dah. Mac apa kat sebelah tu? Mac pada pasir ke? Kita rasa Mac pada pasir lagi kat sebelah tu. Kita 48% sudah. Ya. Okey, mantap, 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 mantap.
Okay, tak ada ke dia bagi lah. Kita dah cakap dah pada pasir ke. Firaun, Firaun pula dah. Piramid ada tu. Okay, okay, okay. 51. Masih laju lagi. Tak boleh laju lagi ke tangan tu? Tangan tu lagi comel je, geng. Tak boleh nak laju lagi ke? Laju, laju. Ya. Oh, kat sini pada pasir. Pada pasir, geng. Ya. Dah, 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 ya. Ya, ini saja kita boleh buat konten, geng. Kita tak tahu dah nak cakap apa. Minta maaf ya, geng. Okey, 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 okey. Oh, ya. Lagi, lagi, lagi. Kita nak beli baju ninja ni, geng. Barulah rasa ninja. Kalau tak, Joker ninja. Okey, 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 okey. Oh, dah 46%, geng. Dah tak jauh lagi. Lagi 40%, geng. Kita nak menang, geng. Kemenangan itu pasti. Joker momok itu pasti. Bak kata Papa Zola, kemenangan tidak pernah tiba. Okey, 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 okey. Oh, dah, dah, dah. Oi, yang tu dalam gua lah pula, geng. Lepas dah lepas apa-apa dah pada pasir dalam gua pula. Apa benda kita cakap tu? Oh, ya. Ya, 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 Wah, hampir 70% dah, geng. Hampir 70%. Kita akan masuk dalam gua pula selepas ini, geng. Kita akan masuk dalam gua pula, geng. Allah, buat kita rasa dah. Kat sini menipu. Okey, okey, 71%, okey. Okey, geng, okey. Okey, 71%, 72%. Okey, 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 okey. Kemana pula ni, geng? Dalam gua pula ke? Dalam gua ke? Oh, yo, dalam gua. Gua ni ada monster ke? Ada monster ke dalam gua ni? Kita pun tak tahu. Alamak, ada lava lah dalam gua ni. Oh, dalam gua ni ada lava lah, geng. 78% sudah. 79%. Okey, okey, okey. Okey. Sudah hampir 80%, geng. Lagi 20%, geng. Okey, okey, okey. Apa benda kita cakap tu? Kita pun tak tahu, geng. Lagi 82%, geng. 81%, geng. Lagi 19%, geng. Ke mana lagi? Oh, lama. Takutnya seramnya saya, geng. Lama, besar je lama kat bawah tu. Okey, okey. Kita dah rasa bahan kepanasan dia. Okey, lapan melompat. Okey, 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 okey. Lapan melompat dah. Sudah lapan melompat, okey. Sudah lapan melompat, okey. Okey, okey, okey. Okey, okey. Lapan puluh lima sudah. 85. Senang sangat geng ubik ni, geng. Kita mati berapa kali saja, geng. Hai, kenapa dia orang tak bagi kita pakai baju ninja, geng? Nipunya dia ni. Kita sudah 70%, geng. 70%, geng. Okey, okey, okey. Kita dah 89, lagi 10%, geng. Lagi 10%. Lagi 10%, geng. Okey, okey, okey. Lagi 9%, geng. Ke mana kita nak menang ni? Kita nak tak nampak lagi pintu kemenangan ni, geng. Okey, okey, okey. Ai, mesti baik tak jatuh, geng. Ah, tu pintu kemenangan kita sudah nampak, geng. Bukan macam biasa-biasa, geng. Bukan biasa-biasa. Itu kemenangan kita sudah jumpa, geng. Itu kemenangan di sana, geng. Kita sudah dapat itu kemenangan di sana. Yahoo! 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 Yeay! Continue apa ni? Alamak, tak balik ke?